Selangor bakal menerima peruntukan sebanyak RM1.756 bilion di bawah rancangan Malaysia ke-12 RM ke-12 tahun hadapan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamed berkata ia membabitkan pembangunan 10 projek sambungan di negeri itu. Antaranya projek membina dan menaik taraf lingkaran Pulau Indah Fasa 3 yang melibatkan RM887 juta dan projek pembinaan jalan baharu di Serendah dengan peruntukan RM121 juta. Menaikkan projek sambungan daripada jumlah itu projek sambungan ada 1.68 bilion. Ya, maknanya menaikkannya juga untuk projek baru 72 juta. Jadi itulah banyak kesambungan. Kesambungan ini termasuklah untuk taraf jalan raya Pulau Indah ini kesambungan. Kita ada juga jalan baru di Serendah, ada hospital sedang, pusat kardiologi, hospital di Karang Semeru ini kesambungan. Ujarnya turut dipertimbang bantuan bagi memperkukuh sistem bekalan air di Selangor dan menyenggara aset-aset kerajaan. Datuk Seri Mustafa berkata demikian dalam sidang media sesi libat urus pasca RM ke-12 Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri bersama Kerajaan Negeri Selangor di Sepang Selangor. Sementara itu, Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari menyambut baik peruntukan yang diberikan Kerajaan Persekutuan bagi pembangunan projek sambungan yang bernilai tinggi.